Okay guys, hari ni kita ada pasta beef mua. Bahan dia senang, ada dua je. Masuk garam bila ayam berdegak sikit, letak pasta apa dan blub-blub-blub macam tu. Apa tekan tu, dah lembek tu, berangkat tak nak mangkuk. Lepas tu letak olive oil sikit. Apa kacau sampai dia melekit. Apa cuci apa punya kuali ni. Kuali ni boleh dapat kat platform resipi apa ni. So masukkan bawang putih tu. Tu apa tenyih-tenyih lah sikit kan. Dah tenyih-tenyih naik bau tak apa lah tu. Masukkan daging kisang apa. Kacau-kacau pimai-pimai. Masukkan bawang besar. Bawang besar ni apa potong dadu. So apa letak lada hitam sikit. Letak garam sikit. Letak basil tu. Dengan pasir leaf. Tu apa tenyih lah macam DJ. Hi-hau-hi-hau jatuh pula dah. So masukkan sos tomato. Tomato ni yang apa dia buat pasta tu ikut apa. Nak kaya jenama apa pun tak kisah. So apa tau apa punya pasta tu dah naik bau. Naik pala cik oi. So susun sikit tu nak sedap letak cheese tu. Diak.